Assalamualaikum dan selamat pagi. Bita pagi bersama saya Nazri Faham Syukri. Malaysia antara negara paling aman. Bagaimanapun tegas timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, insiden serangan di Balai Polis Ulu Tiram tidak boleh diambil mudah. Justru PDRM bersama Majlis Keselamatan Negara perlu berusaha keras menghalang kejadian seumpama daripada berulang. Jadi apa yang berlaku di Ulu Tiram ini, tindakan pantas pihak polis ini amat dialu-alukan dan kita mahu menghapuskan 100% daripada pengaruh terorisme atau keganasan di negara kita. Dan kita ucapkan takziah kepada dua anggota polis yang terkorban dan seorang yang tercedera. Namun saya merasakan pihak cawangan khas, khususnya bahagian anti keganasan, harus diucapkan tahniah kerana mereka terus bergerak walaupun selama ini keadaan agak tenang. Beliau kata demikian selepas merasmikan projek logi dan kuasa biogas grid bersambung terbesar di Malaysia di Jerantun.